Lelaki berusia 30-an ditahan polis dipercayai melakukan khianat di dua masjid dan tiga kawasan tanah perkuburan di sekitar Sungai Kop, Kulim, Kedah. Ketua Polis Daerah Kulim, Subaitanen Muhammad Rizwan Salih berkata, suspek didapati melakukan lima siri kejadian khianat bermula Oktober 2021. Terbaru membaling batu nisan di sebuah masjid di Sungai Kop bulan lalu. Suspek ditahan di kawasan Taman Mutiara, Sungai Kop pada Selasa lepas. Siasatan awal mendapati pengaruh dadah punca suspek berbuat demikian dengan mendakwa mendengar bisikan mendesak melakukan perbuatan khianat tersebut. Suspek seorang penganggur mempunyai rekod jenayah lampau iaitu 6 rekod dadah dan 3 rekod jenayah. Hasil ujian air kencing positif syabu.